Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk Takdir Tuhan dan Rahmat-Nya. Apabila orang jumpa cara bagus untuk menyelesaikan kesusahan secara dramatik, mereka biasa berkata, Rahmat Tuhan. Adakah contoh seperti itu dalam Alkitab? Apabila Tuhan menjalankan takdirnya, ada banyak rekod dalam Alkitab yang boleh dianggap sebagai rahmat Tuhan. Alkitab ajar bahawa Tuhan memberitahukan dari mulanya hal yang kemudian, jadi kita harus selalu ikut jalan keselamatannya dengan hati yang taat. Kerana Tuhan selalu meletak kemenangan di hujung jalan itu. Namun, memandangkan mata manusia, tidak nampak hujung itu. Kita selalu buat apa? Walaupun Tuhan membimbing kita ke jalan, agar akhirnya kita diberkati. Jalan itu susah bagi kita. Nampaknya kita tiada masa depan. Depan kita seolah-olah ada sebuah dinding besar yang menghalang. Namun, dalam semua perintah Tuhan, tersembunyi rahmat Tuhan. Tidak kira ke mana Tuhan bimbing, apabila kita taat dengan sukacita dan berkata, di sana sini tersembunyi rahmat Tuhan, kita dapat menjadi anak-anak syurgawi yang dibimbing oleh Kristus dan memasuki kerajaan syurga dengan baik. Bukan? Hari ini, mari kita memastikannya melalui Alkitab. Mari kita buka buku Hakim-Hakim, bab 7. Bab 7 ayat 1 tertulis, Adapun Yerubbaal, itulah Gideon, bangun pagi-pagi dengan segala rakyat yang bersama-sama dengan dia. Lalu mereka berkemah dekat mata air Harod. Perkemahan orang Midian itu ada di sebelah utaranya, dekat Bukit More di lembah. Kita semua tahu sejarah Gideon dengan baik, bukan? Tuhan suruh dia mengurangkan bilangan tentera umat Israel. Musuh ada sebanyak 135,000 orang, tapi Gideon hanya ada 32,000 orang. Sini, ada rahmat Tuhan yang tersembunyi. Takdir Tuhan sedang bekerja. Tuhan berkata, kamu terlalu banyak. Siapa yang takut dan gentar, biarlah ia pulang. Walaupun Gideon mungkin berasa susah, dia mentaati firman Tuhan. Dari 32,000 orang, 22,000 orang pergi. 22,000 orang yang berkumpul di sana menggeletar ketakutan. Bagi Tuhan untuk mengaktifkan rahmat Tuhan, orang yang sebegitu sama sekali tidak berguna. Semua orang yang takut pulang dan 10,000 orang tinggal. Namun Tuhan berkata, masih terlalu banyak, kurangkan lagi. Gideon tanya, bagaimana? Tuhan berkata, suruh mereka turun minum air. Aku akan menyaring mereka dengan cara mereka minum air. Walaupun mereka berkata, aku tidak takut. Aku akan bergantung kepada Tuhan sampai akhir. Tuhan berfirman, orang yang berlutut untuk minum harus pulang. Apabila Gideon terpaksa melawan 135,000 orang musuh dengan baki 300 orang, situasi itu nampak suram. Nampaknya tiada jalan. Namun, Tuhan mengaktifkan rahmat-Nya di sana. Pada malam yang gelap gulita, Gideon membahagikan 300 orang kepada 3 kumpulan. Sekumpulan 100 orang. Mereka menyembunyikan obor di dalam buyung, dan satu tangan memegang trompet. Pada tengah malam, mereka mengepung perkemahan orang Midian. Semasa orang Midian sedang tidur, tiba-tiba mereka dengar bunyi buyung pecah, dan tiupan trompet di sana sini serta teriakan, pedang demi Tuhan dan demi Gideon. Kemudian, tentera Midian panik dan berfikir, musuh pasti sudah menyerang ke kamp. Tanpa masa untuk sedar kembali, mereka mulai saling membunuh dengan pedang. Ini kerana mereka tidak dapat melihat dalam kegelapan.
Akhirnya, tiada seorang askar Israel pun yang cedera. Semua tentera Midian saja dimusnahkan. Kita dapat melihat babak seperti ini dalam sejarah Israel. Dalam situasi yang nampak mustahil, tersembunyilah rahmat Tuhan. Jadi, kita harus selalu berdoa kepada siapa? Kita harus berdoa dan berkata, Tuhan, aktifkanlah rahmat-Mu, agar kami dapat menang sama seperti Gideon. Tolong bukalah jalan untuk Injil. Jika kita selalu melihat Tuhan dengan sebegitu, Dia akan memberi kita penyelesaian, yaitu rahmat-Nya. Jadi, semua ahli keluarga Sion yang dikasihi harus ingat bahawa Dia yang mengendalikan kerja ialah Tuhan, yang memberitahukan dari mulanya hal yang kemudian. Jika kita selalu terlupa, kadangkala situasi boleh mengecewakan, sukar, atau menyakitkan. Apabila kita berasa seolah-olah ada sebuah dinding di depan, di situ pasti ada rahmat Tuhan yang tersembunyi. Adakah tentara Gideon menang atau kalah? Dengan 300 orang itu, Tuhan membuat 135.000 orang panik. Dia mengaktifkan rahmat-Nya supaya mereka tidak akan menyerang umat Israel lagi. Bukan itu sahaja. Mari kita lihat buku Kejadian, bab 6. Buku Kejadian bab 6 ayat 13 tertulis, Berfirmanlah Tuhan kepada Nuh, Aku telah memutuskan untuk mengakhiri hidup segala makhluk, sebab bumi telah penuh dengan kekerasan oleh mereka. Jadi aku akan memusnahkan mereka bersama-sama dengan bumi. Buatlah bagimu sebuah batera dari kayu gofir. Batera itu harus kau buat berpetak-petak, dan harus kau tutup dengan pakau, dari luar dan dari dalam. Beginilah engkau harus membuat batera itu, 300 hasta panjangnya, 50 hasta lebarnya, dan 30 hasta tingginya. Buatlah atap pada batera itu, dan selesaikanlah batera itu sampai sehasta dari atas, dan pasanglah pintunya pada lambungnya. Buatlah batera itu bertingkat bawah, tengah, dan atas. Sebab sesungguhnya, aku akan mendatangkan air bah meliputi bumi, untuk memusnahkan segala yang hidup dan bernyawa di kolong langit. Segala yang ada di bumi akan mati binasa. Seperti ini, Tuhan menghakimi dan memusnahkan semua pemberontak di bumi dengan air, tetapi menyelamatkan Nuh dan keluarganya. Kita dapat pastikan sejarah ini dalam buku Kejadian. Apabila Tuhan mereka rangka tindakan batera, Dia menambahkan rahmat-Nya yang menakjubkan. Kapal yang di atas air memerlukan kemudi agar bergerak ke arah yang betul. Memandangkan kapal sendiri tidak dapat bergerak ke depan, ia juga perlukan layar dan tiang. Tiang dan kemudi adalah sangat penting untuk kapal. Tetapi rangka tindakan Tuhan untuk batera itu, tiada apa-apa itu pun. Ia tiada dayung untuk menggantikan layar. Tiada kemudi atau layar. Andaikan seseorang menambahkan layar untuk mengawal arah dan kelajuan pada batera yang direka oleh Tuhan, dapatkah batera itu tiba di puncak Gunung Ararat dengan selamat, seperti yang dikehendaki Tuhan? Pasti tidak. Gunung Ararat berada di Turki, jadi ia sangat jauh dari Israel. Apabila seluruh bumi menjadi laut, Nuh dan keluarganya tidak akan diselamatkan. Jika batera itu ada layar, dayung, dan kemudi, mereka tidak akan terselamat. Setiap elemen Alkitab mengandungi kehendak Tuhan. Jika seseorang yang ada sedikit ilmu tentang kapal melihat batera itu, dia mungkin tanya, kenapa Tuhan buat batera sebegitu? Adakah sesuatu tertinggal dalam lukisan rekaan? Kenapa tiada tiang layar atau dayung? Kenapa tiada kemudi untuk mengemudi? Adakah engkau terlupa kerana sibuk memerintah seluruh alam semesta? Orang yang jahil boleh berkata begitu. Apabila Tuhan melakukan kerjanya, Dia memberitahukan dari mulanya hal yang kemudian.
Akhirnya, apakah yang akan diberikannya kepada semua manusia dan anak-anak Sion? Tuhan sedang membimbing kita ke jalan seperti itu untuk memberkati dan membawa kita ke dunia abadi yang dipanggil kerajaan surga. Ini ada dalam buku Ulangan bab 8, bukan? Kadangkala Tuhan merendahkan hati kita, meninggikan kita, buat kita lapar, telanjang, atau berkelebihan. Setiap situasi dan proses yang Dia letak kita adalah supaya kita dilahirkan semula sebagai umat syurgawi yang sempurna untuk kembali ke syurga abadi. Inilah kehendak Tuhan yang dalam dan tujuannya. Dengan perkataan manusia di dunia, ini dipanggil rahmat Tuhan. Jadi, kita tidak perlu teragak-agak atau beragu-ragu untuk mentaati firman Tuhan. Dengan ketaatan, semua anak Sion akan beriman untuk mengikut Tuhan kemana saja Dia bimbing. Dalam buku Ibrani bab 3 dan 4, Tuhan berkata bahwa jika kita tidak patuh, kita tidak boleh memasuki perhentiannya atau kerajaan Tuhan. Akhirnya, boleh dikatakan bahwa ketidaktaatan adalah apabila kita tidak percaya rahmat Tuhan, yaitu kehendaknya yang besar. Apabila Laut Merah terbelah, tiada jalan lain untuk keluar. Di belakang ada tentera Mesir. Di depan pula ada Laut Merah yang menghalang. Mereka betul-betul berada dalam situasi yang terdesak. Apabila orang bersusah hati dan fikir, jalan terhalang, kita tidak nampak masa depan. Musa memandang kepada siapa? Dia tanya Tuhan, Tuhan, umat ini begini merungut. Aku tidak dapat buat apa-apa. Tuhan, apakah yang harus aku buat? Lalu Tuhan berkata, Musa, apakah yang ada di tanganmu? Tongkat gembala yang aku bawa dari Mesir. Hulurkanlah tongkatmu ke atas laut. Apabila Musa mentaati firman Tuhan dan menghulurkan tongkatnya, Tuhan melakukan kerja ajaib. Fenomena ajaib yang bertentangan dengan fisik pun berlaku. Orang di dunia memanggil hal seperti itu rahmat Tuhan atau keajaiban. Tuhan sentiasa buka jalan ajaib di depan kita. Orang yang menyadarinya percaya bahwa di sana juga pasti ada rahmat Tuhan yang tersembunyi. Sebab itulah orang sebegitu dapat mengikut kemana saja Tuhan bimbing dan berlari terus ke surga. Kita harus percaya kepada Tuhan dan bergantung kepadanya, sama seperti Nuh. Adakah Nuh mengadu kerana Tuhan tidak mereka dayung dan merungut kerana Dia tidak membuat kemudi? Nuh hanya taat. Sebab itulah kapal itu menjadi batera keselamatan apabila dunia dimusnahkan oleh air. Bukan? Jika fikiran manusia ditambahkan, kapal itu tidak akan berfungsi sebagai batera keselamatan. Semua sejarah pada masa lalu memberi kita ajaran yang hebat. Sejarah keajaiban Gideon, Nuh, dan Musa bukan case rahmat Tuhan semata-mata. Ada seseorang yang bernama Yusuf. Mari kita lihat dalam Alkitab perjalanannya sampai Tuhan menjadikannya Perdana Menteri Mesir. Yusuf ialah anak yang ke-11 antara 12 anak lelaki Yakub, bukan? Dalam perjalanannya, dia dijual ke Mesir sebagai hamba, hidup sengsara, dan akhirnya menjadi Perdana Menteri Mesir. Dalam perjalanan itu, ada rahmat Tuhan yang disediakan olehnya. Mari kita lihat buku Kejadian, bab 37, ayat 12. Bab 37, ayat 12 tertulis, pada suatu kali pergilah saudara-saudaranya menggembalakan kambing domba ayahnya dekat Syichem, lalu Israel, yaitu Yakub, betul? Nama Yakub ialah Israel. Israel berkata kepada Yusuf, bukankah saudara-saudaramu mengembalakan kambing domba dekat Syichem? Marilah engkau kusuruh kepada mereka. Sahut Yusuf, ya bapa.
Kata Israel kepadanya, "Pergilah engkau melihat apakah baik keadaan saudara-saudaramu dan keadaan kambing domba, dan bawalah kabar tentang itu kepadaku." Lalu Yakub menyuruh dia dari lembah Hebron, dan Yusuf pun sampailah ke Syichem. Namun, abang-abang Yusuf tidak suka dia. Mereka berasa bahwa Yusuf telah ambil semua kasih bapa. Walaupun ada 12 orang anak lelaki, Yusuf paling disayangi dan disukai. Yakub membuat jubah yang maha indah bagi Yusuf. Sudah tentu, tiada ibu bapa yang mendiskriminasi anak-anak. Namun, Yusuf kehilangan ibu semasa kecil. Jadi dia sedikit spesial dalam hati Yakub. Namun, abang-abangnya cemburu dan sangat membenci dia. Mari kita lihat ayat 18. Dari jauh ia telah kelihatan kepada mereka, tetapi sebelum ia dekat pada mereka, mereka telah bermufakat mencari daya upaya untuk membunuhnya. Kata mereka seorang kepada yang lain, "Lihat, tukang mimpi kita itu datang. Sekarang marilah kita bunuh dia, dan kita lemparkan ke dalam salah satu sumur ini. Lalu kita katakan, seekor binatang buas telah menekamnya, dan kita akan lihat nanti bagaimana jadinya mimpinya itu." Ketika Ruben mendengar hal itu, ia ingin melepaskan Yusuf dari tangan mereka. Abang sulung Ruben melihat komplot adik-adik dan cuba menyelamatkan Yusuf. Sebab itu katanya, "Janganlah kita bunuh dia." Lagi kata Ruben kepada mereka, "Janganlah tumpahkan darah, lemparkanlah dia ke dalam sumur yang ada di padang gurun ini. Tetapi janganlah apa-apakan dia." Maksudnya hendak melepaskan Yusuf dari tangan mereka dan membawanya kembali kepada ayahnya. Seperti ini, Yusuf dicemburui dan dibenci oleh abang-abang. Akhirnya, mereka menjual dia kepada saudagar. Mari kita lihat babak itu dalam ayat 26. Lalu kata Yehuda kepada saudara-saudaranya itu, "Apakah untungnya kalau kita membunuh adik kita itu dan menyembunyikan darahnya? Marilah kita jual dia kepada orang Ismail ini, tetapi janganlah kita apa-apakan dia, karena ia saudara kita, darah daging kita." Dan saudara-saudaranya mendengarkan perkataannya itu. Ketika ada saudagar-saudagar Midian lewat, Yusuf diangkat ke atas dari dalam sumur itu, kemudian dijual kepada orang Ismail itu dengan harga 20 shekel perak. Lalu Yusuf dibawa mereka ke Mesir. Beginilah Yusuf dijual. Bab 39 ayat 1. Adapun Yusuf telah dibawa ke Mesir, dan Potifar, seorang Mesir, pegawai istana Firaun, kepala pengawal raja, membeli dia dari tangan orang Ismail yang telah membawa dia ke situ. Tetapi Tuhan menyertai Yusuf sehingga ia menjadi seorang yang selalu berhasil dalam pekerjaannya. Maka tinggallah ia di rumah tuannya, orang Mesir itu. Setelah dilihat oleh tuannya bahwa Yusuf disertai Tuhan dan bahwa Tuhan membuat berhasil segala sesuatu yang dikerjakannya, maka Yusuf mendapat kasih tuannya dan ia boleh melayani dia. Kepada Yusuf diberikannya kuasa atas rumahnya dan segala miliknya diserahkan kepada kekuasaan Yusuf. Seperti ini Yusuf tinggal di rumah Potifar sebagai hamba. Namun, ada situasi membuatkan dia tidak dapat tinggal di sana. Ayat 7. Ayat 7 tertulis, "Selang beberapa waktu isteri tuannya memandang Yusuf dengan berahi. Lalu katanya, 'Marilah tidur dengan aku.' Tetapi Yusuf menolak dan berkata kepada isteri tuannya itu, 'Dengan bantuanku, tuanku itu tidak lagi mengatur apa yang ada di rumah ini, dan ia telah menyerahkan segala miliknya pada kekuasaanku. Bahkan di rumah ini ia tidak lebih besar kuasanya daripadaku, dan tiada yang tidak diserahkannya kepadaku selain daripada engkau, sebab engkau isterinya. Bagaimanakah mungkin aku melakukan kejahatan yang besar ini dan berbuat dosa terhadap Tuhan?' Yusuf menolak dan berkata, 'Aku tidak boleh buat dosa seperti ini terhadap Tuhan.'" Ayat 10. Walaupun dari hari ke hari perempuan itu membujuk Yusuf, Yusuf tidak mendengarkan bujukannya itu untuk tidur di sisinya dan bersetubuh dengan dia. Pada suatu hari masuklah Yusuf ke dalam rumah untuk melakukan pekerjaannya. Sedang dari seisi rumah itu seorang pun tidak ada di rumah. Lalu perempuan itu memegang baju Yusuf sambil berkata, "Marilah tidur dengan aku." Tetapi Yusuf meninggalkan bajunya di tangan perempuan itu dan lari keluar. Ketika dilihat perempuan itu bahwa Yusuf meninggalkan bajunya dalam tangannya dan telah lari keluar, dipanggilnyalah seisi rumah itu. Lalu katanya kepada mereka, "Lihat, dibawanya kemari seorang Ibrani, supaya orang ini dapat mempermainkan kita. Orang ini mendekati aku untuk tidur dengan aku, tetapi aku berteriak-teriak dengan suara keras. Dan ketika didengarnya bahwa aku berteriak sekeras-kerasnya, ditinggalkannya lah bajunya padaku. Lalu ia lari keluar. Juga ditaruhnya baju Yusuf itu di sisinya, sampai tuan rumah pulang." Perkataan itu jugalah yang diceritakan perempuan itu kepada Potifar.
Katanya, hamba orang Ibrani yang kau bawa kemari itu datang kepadaku untuk mempermainkan aku. Tetapi ketika aku berteriak sekeras-kerasnya, ditinggalkannya bajunya padaku, lalu ia lari keluar. Beginilah dia berkomplot terhadap Yusuf. Ayat 19. Baru saja didengar oleh tuannya perkataan yang diceritakan isterinya kepadanya. Begitulah aku diperlakukan oleh hambamu itu. Maka bangkitlah amarahnya. Lalu Yusuf ditangkap oleh tuannya dan dimasukkan ke dalam penjara. Tempat tahanan-tahanan raja dikurung. Demikianlah Yusuf dipenjarakan di sana. Tetapi Tuhan menyertai Yusuf. Adakah Tuhan tidak tahu Yusuf dituduh secara palsu? Tuhan menyertai Yusuf dan melimpahkan kasih setianya kepadanya dan membuat Yusuf kesayangan bagi kepala penjara itu. Sebab itu kepala penjara, maksudnya dia ialah ketua seluruh penjara. Bukan, kepala penjara mempercayakan semua tahanan dalam penjara itu kepada Yusuf. Dan segala pekerjaan yang harus dilakukan di situ, dialah yang mengurusnya. Selepas itu, akhirnya Yusuf dipenjarakan. Di sana, dia bertemu dengan juru minuman dan juru roti Raja Mesir. Kedua-dua mereka bermimpi pada waktu malam. Seperti yang dikatakan dalam mimpi, juru minuman itu dipulihkan kerja. Tetapi juru roti itu dibunuh, seperti tafsiran Yusuf. Tidak lama kemudian, Firaun bermimpi. Apabila dia berasa susah hati dan berkata, apakah maksud mimpi itu? Juru minuman itu teringat akan Yusuf yang mentafsirkan mimpinya. Apabila dia memberitahu hal itu kepada Firaun, Firaun memanggil Yusuf dan minta dia untuk mentafsirkan mimpinya. Tafsirannya nampak baik bagi Firaun. Mari kita pergi ke bab 41, ayat 37. Inilah selepas tafsiran mimpi. Usul itu dipandang baik oleh Firaun dan oleh semua pegawainya. Lalu berkatalah Firaun kepada para pegawainya, mungkinkah kita mendapat orang seperti ini, seorang yang penuh dengan roh Tuhan? Kata Firaun kepada Yusuf, oleh karena Tuhan telah memberitahukan semuanya ini kepadamu, tidaklah ada orang yang demikian berakal budi dan bijaksana seperti engkau. Engkaulah menjadi kuasa atas istanaku. Dan kepada perintahmu seluruh rakyatku akan taat. Hanya tata ini kelebihanku daripadamu. Ayat 41. Selanjutnya Firaun berkata kepada Yusuf, dengan ini aku melantik engkau menjadi kuasa atas seluruh tanah Mesir. Sesudah itu Firaun menanggalkan cincin meterainya dari jarinya dan mengenakannya pada jari Yusuf. Dipakaikannya lah kepada Yusuf pakaian daripada kain halus dan digantungkannya kalung emas pada lehernya. Lalu Firaun menyuruh menaikkan Yusuf dalam keretanya yang kedua dan bersuruhlah orang di hadapan Yusuf, hormat. Demikianlah Yusuf dilantik oleh Firaun menjadi kuasa atas seluruh tanah Mesir. Berkatalah Firaun kepada Yusuf, akulah Firaun, tetapi dengan tidak setahumu, seorang pun tidak boleh bergerak di seluruh tanah Mesir. Lalu Firaun menamai Yusuf, Zafnat Pa'anea, serta memberikan Asnat, anak Potifera, imam di On, kepadanya menjadi isterinya. Demikianlah Yusuf muncul sebagai kuasa atas seluruh tanah Mesir. Pada masa itu Yusuf berumur 30 tahun. Ayat 46. Yusuf berumur 30 tahun ketika ia menghadap Firaun, Raja Mesir itu. Maka pergilah Yusuf dari depan Firaun, lalu dikelilinginya seluruh tanah Mesir. Tanah itu mengeluarkan hasil bertumpuk-tumpuk dalam ke-7 tahun kelimpahan itu. Firaun memberi Yusuf cincin meterainya, bermaksud bahawa dia diberi kuasa untuk memerintah seluruh Mesir. Di belakang semua ini, ada rahmat Tuhan. Tuhan tidak mengambil berat terhadap orang Mesir atau negara-negara jiran yang lain, tetapi Israel sahaja. Bukankah umat Israel ialah orang yang terpilih dan diberi janji oleh Tuhan? Tuhan menjalankan kerja seperti itu demi masa depan mereka. Yusuf hanya memainkan peranan sebagai utusan Tuhan pada masa itu. Namun Yusuf tidak menyadarinya. Dia tidak faham mengapa dia datang ke Mesir. Dia fikir bahawa ini adalah kerana abang-abangnya membenci dan menjual dia. Namun, barulah dia faham kemudian. Buku Kejadian bab 45. Bab 45, ayat 1. Ketika itu Yusuf tidak dapat menahan hatinya lagi di depan semua orang yang berdiri di dekatnya. Lalu berserulah ia, suruhlah keluar semua orang dari sini. Abang-abangnya tidak pernah bayangkan Perdana Menteri Mesir ialah Yusuf.
maka tidak ada seorang pun yang tinggal di situ bersama-sama Yusuf. Ketika ia memperkenalkan dirinya kepada saudara-saudaranya. Ayat 2. Setelah itu menangislah ia keras-keras, sehingga kedengaran kepada orang Mesir dan kepada seisi istana Firaun. Dan Yusuf berkata kepada saudara-saudaranya, "Akulah Yusuf, masih hidupkah Bapa?" Tetapi saudara-saudaranya tidak dapat menjawabnya, sebab mereka takut dan gemetar menghadapi dia. Mereka pasti berfikir, matilah kita sekarang, kerana dulu mereka bahkan cuba membunuh dia dan menjual dia sebagai hamba. Ayat 4. Lalu kata Yusuf kepada saudara-saudaranya itu, "Marilah dekat-dekat." Maka mendekatlah mereka. Katanya lagi, "Akulah Yusuf, saudaramu yang kamu jual ke Mesir. Tetapi sekarang, janganlah bersusah hati dan janganlah menyesali diri, karena kamu menjual aku ke sini, sebab untuk memelihara kehidupanlah Tuhan menyuruh aku mendahului kamu." Maksudnya, ada rahmat Tuhan di sebalik semua ini. Nampak seperti abang yang jual aku ke Mesir, tetapi sebenarnya ini hanyalah proses Tuhan agar aku datang ke Mesir. Sepanjang proses itu, walaupun dia banyak kesukaran, dituduh palsu, dan dipenjarakan, dia selalu taat dan tidak mengabaikan perintah serta ajaran Tuhan. Akhirnya, Tuhan buat Yusuf memegang jawatan Perdana Menteri Mesir dan menyelamatkan umat Israel melaluinya agar mereka tidak kelaparan. Tuhan meletakkan Yusuf dalam kedudukan itu kerana dia melihat masa depan. Mari kita teruskan. Ayat 5 sekali lagi. Tetapi sekarang, janganlah bersusah hati dan janganlah menyesali diri, karena kamu menjual aku ke sini. Sebab untuk memelihara kehidupanlah, Tuhan menyuruh aku mendahului kamu. Karena telah 2 tahun, ada kelaparan dalam negeri ini, dan selama 5 tahun lagi, orang tidak akan membajak atau menuai. Maka Tuhan menyuruh aku mendahului kamu, untuk menjamin kelanjutan keturunanmu di bumi ini, dan untuk memelihara hidupmu, sehingga sebagian besar daripadamu tertolong. Jadi bukanlah kamu yang menyuruh aku ke sini, tetapi siapa? Tuhan. Semua perbuatan Tuhan adalah dalam dan misteri. Jika abang-abangnya tidak buat begitu, adakah Yusuf akan terus menjadi seorang gembala di rumah bapa sampai umur 30 tahun? Tuhan hantar Yusuf ke Mesir dulu untuk menguruskan gandum yang banyak. Apabila umat Israel datang untuk membeli makanan, dia berada dalam kedudukan untuk membuat apa saja dengan copnya. Tuhan meletakkan dia dalam kedudukan itu dan buat umat Israel hidup stabil di sana. Tanpa melihat Alkitab dengan baik-baik, kita tidak dapat rasa takdir Tuhan yang misteri dan dalam. Apabila kita melihat semua proses ini, adakah apa-apa di perkampungan global berlaku tanpa izin Tuhan? Tidak. Tuhan mahu umat syurgawi menjadi matang dan kembali ke tanah air syurgawi yang kekal dengan selamat. Inilah rahmat terakhir Tuhan. Bukan hanya Tuhan Bapa yang datang ke bumi ini, tetapi siapa juga sudah datang untuk menjaga kita menurut buku Wahyu bab 22. Tuhan meletakkan rahmat-Nya yang tidak diketahui oleh dunia pada zaman Roh Kudus yang terakhir. Dengan memberi rahmat-Nya, yaitu kepadamu diberi kurnia untuk mengetahui Ibu Syurgawi, tetapi kepada mereka tidak. Anak-anak yang dibimbing oleh roh dan pengantin perempuan dapat kembali ke tanah air syurgawi yang kekal. Takdir yang berharga dan yang disediakan oleh Tuhan ini dapat dijumpai pada hari Sabat, Paskah Perjanjian Baru, kebenaran Kristus yang datang kali kedua, dan kebenaran Ibu Syurgawi Yerusalem baru. Tuhan memberi rahmat-Nya dalam semua kebenaran. Jadi sampai akhir dunia pun, apakah yang harus kita buat? Kemana saja anak domba bimbing menurut buku Wahyu bab 14? Siapa sedang membimbing kita? Kita semua tahu dan percaya, Tuhanlah yang membimbing kita.
Walaupun ada halangan Laut Merah, ada rahmat Tuhan untuk membuka jalan. Walaupun bilangan pahlawan Gideon jauh lebih kurang daripada musuh, Tuhan suruh mengurangkan bilangannya. Sana juga ada rahmatnya. Nampaknya Yusuf dibenci oleh abang-abang dan dijual sebagai hamba ke Mesir. Namun, Tuhanlah yang hantar dia ke Mesir dan akhirnya menjadikan Perdana Menteri. Jika kita hanya baca Alkitab seperti itu saja, semuanya hanya kelihatan seperti peristiwa. Namun, semuanya itu ada rahmat siapa? Di sana-sini ada rahmat Tuhan. Jadi, jika itu ialah jalan Bapa dan ajaran Ibu, maka bersyukurlah di mana saja dan terhadap apa saja pun. Jika kita pilih jalan sendiri, maka itu adalah seperti membuat kemudi, tiang, dan dayung untuk bahtera Nuh. Mengikut apa yang disuruh oleh Tuhan adalah paling bijak dan baik, bukan? Walaupun kita berasa kecewa semasa mengambil jalan iman, atau sesuatu kelihatan menghalang arah iman, Tuhan pasti ada rahmat-Nya untuk semua anak Sion. Yusuf boleh berkata, Tuhan, kenapa abang-abangku begini benci aku? Mereka bahkan jual aku. Tolong marah dan hukum mereka. Bukan Yusuf saja, begitu juga dengan perjalanan hidup kita. Sebab itulah Tuhan suruh kita jangan merungut. Tetapi apa? Bersyukur. Dia berkata bahwa Dia akan memberi kita apa? Inilah proses takdir Tuhan, agar akhirnya Dia memberi kita berkat, kerajaan surga, kehidupan kekal, keselamatan, keamanan, dan kemuliaan surga. Dalam proses ini, jika kita berpikir, aku tidak suka ini, aku suka itu, ini ialah pikiran yang sangat bodoh. Tuhan selalu sayang kita. Dia sayang kita. Jadi Dia mahu memberi kita kebahagiaan dan dunia yang kekal. Kadang-kala kita ada masa kesusahan, masa derita, dan hal yang tidak sesuai dengan hati. Kadang-kadang ada orang yang menyakitkan hati kita. Namun, apa akan berlaku akhirnya? Yusuf mula-mula juga memikirkan abang-abangnya sebegitu. Kemudian, barulah dia tahu bahwa dia hidup dalam takdir Tuhan, bukan? Mari kita lihat kembali kehidupan kita. Sehingga sekarang dalam hidup kita, pasti ada rahmat Tuhan yang tidak kelihatan. Anda datang ke sini pada hari ini, itu juga rahmat Tuhan. Bukan? Amat menakjubkan kita boleh capai ke tahap ini. Kita sudah jumpa Bapa, Ibu, dan ahli-ahli keluarga syurgawi yang kita dikasihi. Tuhan juga memberi kita harapan kerajaan syurga abadi yang akan terbentang di depan kita tidak lama lagi. Bukan? Betapa syukurnya kita. Ibu syurgawi sudah datang ke bumi ini. Inilah rahmat Tuhan. Bapa sudah datang ke bumi ini. Inilah rahmat Tuhan. Anda dan saya dibimbing ke Sion. Ini jugalah rahmat Tuhan. Kita diutus ke Samaria dan penghujung bumi untuk menginjil. Juga ialah rahmat Tuhan. Marilah kita memenuhi takdir Tuhan yang indah ini, agar kita dapat menyelamatkan semua orang di dunia, membimbing mereka bertaubat, dan pergi ke syurga yang kekal. Sekian, terima kasih.